Tak free tak dia tak menyusul dah dah. Saya tak nak kong di lah. Ya, ya. Ini dah mampu yang saya dah masih dia. Ya, cora minta dia, tak ingin apa-apa ke sebab. Mampu ya cara, oh, program lah. Sini ya, jenama sini ya, sulai aku dah. Biro, oh. Amai sulai aku dah. Amai sulai aku dah. Amai. Lia pun, no? Oh, timbi balik, nyai. Tengah lihat, ya. Aduh, jam lupa, oh, balik kok. Ya, oh, sini aku kong pindah. Tua, tua tapi dah meli. Tak ingin apa-apa ni. Meli, mau tak. Jeno, lu, ngeri-ngeri apa, no? Api kan? Lagi nak doa, cina oh ingat apa? Oh, kau. Atap lap le. Tadi tu le. Tadi tu. Tadi tu ribio. Shit, shit. Tadi ribio. Pula, kau nak nengi apa? Kau nak. Kau nengi. Tunggu tunggu ni so mah saya dah nampi ni. Hoda no? Nampi ni. Hoda. Saya nampi ni belum dia bau. Le, yang apa boleh? Tunggu ni mah pula saya dah masih dia. Oh, pula pula pio, ayam pio le, di. Amanai cara alu-alu dah aku mahu cari, oh, yang ni ada ni alu turut alu kita, yang ni senjir, so nak belu bantu kalau sini akan tiap pita, tiap sahun pahing mayo, biro, tiap sahun pahing mayo ni time mayo akan tua. Kita cuma ni ada bahan sahun mungkin, isi ni, pobiyo tu, oh, ma boleh pobiyo tadi, wah, siapa tadi thami ya, cenderu, nampak, oh, isi ni, nampak ni, tua ya, tapi ni mah tua itu, jauh ya, tak kau ni, ma boleh, ai cina. Tu jauh kong ti, tapi ada nak kong ti lah. Ya, ya. Ya. Tua era lima, tu dah lusa ni. Sabio lah bang. Jauh mana lama ya? Kau mai si mama pia, yang cora medalia, time atau apa tu so. Tapi sebenarnya ni apa lagi, no? Ia mai de. Tu dia pun ni suci ni, amli time ni lana sah ya pun ni bay ya so. Pasti yang pida loli. Kau biar tanya tu nak. Ini aku dia peduli lah, peduli tak ya. Mau bawa kau di dalam, di kau cepung siapa tola bah. Cepung siapa? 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 Cepung Alu, alu lor cina macam tuh ibu dekah mak. Alu, lepas ni. Kau mui baca dah lah. Kui aku sahaja ni, kui aje nak solusi nak sebenar sahaja ni. Aku gak sahaja ni babi. Kau mui. Kau ada ya, siap piang ni ya, yang ni piang ni ya, mian mian biro. Ni ni tu lah ya, yang dia sih dah. Kau ramah macam tu na. Oh, aku cina ni betul biro. Kau cakap dah kui baca, kau mama biro bah. Mama lo, mama ni, alu, oh, mama ni baik, alu ramai siapa, tengok aku ramai sahabat dia tina, no, tengok. Tadi dah. Perih tadi tina. Pasal ulam betul. Tapi perih tadi, tapi nyusul dah. Nyusul ramu kau. Apa jawab no? Oh, kat di ni ada sahaja, alu apa jawab nak lepas jawab ni so perih tadi deh, jawab ya, jawab. Hello, I'm CEO Legend to my we are who DTB near Peter Degong Legend to my who is the video that I'm okay, yeah.